Ada haji boleh ke? Badal haji boleh. Hadirnya daripada hadis Faddal bin Abbas radhiyallahu an. Satu hari seorang wanita tanya, ada beberapa hadir hadis yang lain? Tapi saya petik satu. Seorang wanita tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku nak buat haji untuk ayah aku." Maka Nabi tanya, "Kau dah buat haji ke belum?" "Belum." Nabi kata, "Selesaikan haji." Di sini menunjukkan yang boleh dibuat untuk orang lain tapi dengan syarat orang yang nak buat tu dia dah buat untuk diri dia sendiri. Bukan hmm. pada tahun yang sama, tahun ni dia dah buat untuk diri dia. Satu tahun hanya boleh untuk seorang saja Dan tahun depan dia datang lagi Dia buat haji untuk orang lain Memang disyariatkan lah Betul Ada dalam agama Pahala tu dia pergi kepada orang yang buat ke Atau orang yang Orang yang dibuat tu Dia macam ni Penerangan yang saya dapat adalah Pahala untuk si arwah Untuk si mati Adalah pahala yang confirm Tapi pahala untuk si pembuat Dia bergantung kepada si pembuat seperti mana kata Ibn Mubarak ruba'amalun saghir tatakbiru an-niyah boleh jadi amalan yang kecil dia menjadi besar kerana niatnya ni. wa ruba'amalun kabir tusaghiru an-niyah dan boleh sa boleh saja amalan yang besar tapi dia menjadi kecil kerana niatnya ni. so yang hmm. si pembuat tu ha, dia punya pahala tu bergantung tapi di, sepatutnya sepatutnya dari sudut teori dia boleh dua-dua boleh dapat pahala si pembuat hmm. dan yang dibuatkan Abu Ayub dia tanya soalan betul ke bila buat tawaf pada setiap penjuru ada zikir-zikir tertentu ada ustaz-ustaz lain ajar kata dia saya percaya ustaz tu bukan kata mesti dia sekadar memberikan tips macam hmm. saya sendiri sebagai mutawif saya akan bagitau saya sendiri saya buat macam mana so saya akan buat pusingan yang pertama saya akan baca al-Fatihah berulang kali pusingan yang kedua saya akan selawat ke atas nabi berulang kali. Pusingan yang ketiga saya akan subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Pusingan yang keempat saya akan doakan untuk mak ayah. So itu tips saya. Cuma ada sebahagian orang dia tetap menerima tips tu sebagai mesti. Sedangkan tidak ada kemestian, kewajipan ataupun ketetapan dalam bacaan pada setiap tawaf ataupun sai. Dia kadang-kadang kita sebut benda tu tak mesti ataupun sunat ataupun seumpama dengannya Tapi orang awam ni dia akan faham bahawa yang tu adalah wajib Sebab tu Betul. baru ni Betul Sampai tahap apa dia tu Imam Solat Adi Fitri pun uh, Tertinggal sunat hai'ah pun dia ulang balik Betul Sebab isu orang awam takut dia Bukan takut dia pun memang anggap wajib pun Padahal benda tak sama, wajib pun Sama dengan kita Kes kita kuno Hmm. Sampai sana tengok imam tak kunut. Ha, ah, Tengah ya. tidal okay. kunut juga. Apa dia kalau kami di Mesir. Ha. Uh -huh. kalau waktu yang tidal yang terakhir yang orang kita kunut subuh lah. Tapi kita dekat Mesir biasanya kita akan berdiri lama sikit. Ia tidak hanya berlaku pada waktu subuh. Ia berlaku uh -huh. pada setiap waktu. Macam tu lah dia okay. keadaannya. Adakah di Masjidil Haram dia hanya pada waktu subuh ataupun pada setiap waktu? Dia secara tepatnya lah. Saya sebut berdasarkan apa yang saya sendiri rasa. Secara tepatnya adalah bergantung kepada imam. And as well, memang diketahui Al-imam Ali al hudhaifi yang kalau kita pernah dengar dibaca satu imam tua Masjid Nabawi alhamdulillahi rabbil alamin itu memang memang legend gila suara dia lebih deep daripada suara Jamal Abdillah imam okay. tu kalau dia jadi imam setiap memang betul-betul bulat-bulat hadis Nabi, mm -hmm. rukuk Nabi, setiap perlakuan Nabi itu sama panjang seperti mana berdirinya Nabi. Imam Ali Al-Wazaifi yang itu. Hmm. Kalau dia jadi imam bayangkanlah kalau dia jadi imam Isyak. Ha begitulah kita. I'tidal hmm. pun lama, sujud pun lama. So nak Dan menunjukkan yang kalau di sana dia tidak semua imam memanjangkan i'tidal, eh, tapi kalau di area-area jami'ah memang ada. Pun sama hmm. juga, dia bergantung kepada imam ma. Jadi dia tak semestinya juga Subuh sajalah. Waktu-waktu lain pun oh. sama. Tak. Subuh. Saya tak tahu sebab Saya cuba Cek video-video YouTube tu tengok Imam Imam uh hmm. -huh. Masjid kan. Ah uh, kemudian dia uh -huh. ada kan. Jadi kita kira detik tu <laughs> berapa lama kan. Kadang waktu subuh okey 10 saat. Kalau waktu tu yang lain tu dia tetap lama juga cuma kadang kurang sikit daripada tu ataupun tak. Tapi dia tak semestinya begitulah. Dia berikut kepada tok imam masing-masing lah. Tok imam uh -huh. yang tok imam penting, lah. Uh, kan? penting ke kena kira saat tu? Bukan, kiraan saat menunjukkan boleh kita kata menunjukkan adakah pada waktu subuh dia lebih panjang berbanding waktu-waktu lain. Oh, um... ini ini merujuk kepada video yang di... ada. Betullah yang yang mengatakan yeah. imam sana oh. memanjangkan sebab nak bagi ruang dekat orang kunut. Ya betul, sebab dia nak bagi ruang kepada orang kunut. Dan satu lagi isu dia kalau orang kita nak kunut, adakah boleh yeah. mustahil dengan kunut yang kita baca? Mustahil. Betul. Betul. tapi kalau nak baca kunut juga betul. dalam mazhab Syafi'i ada satu pandangan yang mengatakan boleh tapi dengan simple lah Allahummaghfirli macam tu lah maksudnya betul, betul, betul. saja cantik tu ada ah, William kalau lepas buat haji lepas tu buat umrah untuk si mati boleh ke lepas haji then buat umrah boleh haji tu dia buat boleh. sendiri dia punya umrah tu untuk betul. si mati betul cuma dekat sini kita kena faham eh dia dari sudut perlakuan umrah itu sendiri disebabkan tiket badal umrah saya nak mulakan dari mana saya nak bagi orang faham orang mm. meletakkan bolehnya badal umrah adalah sebab bolehnya kita mengulang-ulang umrah mm. dalam sanan Maksudnya Malaysia ke Arab Saudi Kemudian sampai di Arab Saudi Kita selesaikan umrah Selesaikan haji So ada masa berbaki Kita pun gunakan Masa kita berbaki tu Untuk pergi ke Tanaim Untuk pergi ke Jairanah Untuk pergi Even ke Arafah sendiri Kerana, kerana Arafah adalah tanah halal Untuk orang yang Berada dalam tanah haram Penduduk tanah haram Mereka berihram daripada Hudud Daripada luar tanah haram Untuk umrah merujuk kepada hadis Ibn Abbas dan juga hadis Jabir bin Amr bin Haram. So, uh, bila orang faham yang orang Mekah, dia mikat daripada luar. Mikat ni untan umrah. Mm -hmm. Maka orang yang datang daripada Malaysia tadi mengambil hukum yang sama. Sebagai orang Mekah. So, dia keluar daripada Mekah. Kemudian dia masuk dan dia buat umrah. Bila sekali dia dia faham dia boleh buat. Maka dia boleh buat banyak kali. Maka dikumpulkanlah arwah demi arwah. Dibuat berulang kali. Maka jadilah pakej umrah tujuh kali umrah tiga kali umrah, lima kali umrah dan ini yang kebanyakan orang confuse keliru. Sebenarnya betul keagama mengajarkan sedemikian. Hukum badal umrah itu ada, diambil daripada hukum badal haji. Tapi melakukan umrah berkali-kali atas nama badal, melakukan untuk si mati kat situ tak ada. So, mm. caranya, kaedah yang betul adalah Tahun ni kita datang buat umrah untuk kita Tahun depan, disebabkan kita dah pernah buat umrah untuk diri kita Tahun depan kita datang buat umrah untuk orang lain pula mm -mm. Uh, Itu konsep dia lah Maksudnya, dia tak boleh disekalikan Bukan tak boleh lah Ataupun tak boleh disekalikan lah Tidak, tapi Tidak lah, ada contoh daripada Nabi Sebab mm. kalau kita tengok, eh, tuntutan untuk membadalkan umrah ni Tentu sekali, ianya menjadi tuntutan yang besar kepada Nabi kerana Nabi juga menghadapi kematian dari kalangan saudara Nabi, sahabat Nabi dalam peperangan berapa ramai yang mati yang tak buat umrah lagi. Kalau mm -hmm. kita tengok umrah bermula pada tahun ke-6 Hijrah. Tapi mm -hmm. itu pun dihalang oleh Amr uh, Suhail bin Amr. Kemudian Nabi berjaya masuk pada tahun ke-7 hijrah. Mm -hmm. ke hijrah. Tahun ke-8 Hijrah, tahun ke-9, tahun ke-10 Hijrah bersama dengan haji baginda. So Nabi mm -hmm. buat umrah bermula pada tahun ke-6. Jadi sebelum itu ada beberapa peristiwa yang menyebabkan kematian. Bahkan sahabat mati dan sebagainya. Takkanlah Nabi tak nak buat. Betul. Tapi menunjukkan yang kaedahnya bukan begitu. Satu kali umrah untuk satu perjalanan. Mm hmm. Cantik, cantik. Saya rasa dapat menjawab soalan tu. AB Teori tanya. Hari ni hampa nak tanya berkaitan haji berkaitan umrah. Hampa tanya saja. Saya cuba layan satu persatu. Bagi je Ustaz. Ustaz jawab. Ustaz pengalaman dah berapa tahun dah Ustaz? Eh oh, 20 apa tahun. Ha ta <laughs> muka baby face. Ah, <laughs> <laughs> Ada orang tanya tu Ustaz, AB teori, ada orang offer tolong nak bagi jalan kalau nak cium Hajarul Aswad. Ada kawan kena bayang upah lepas tu. Halal ke? Okey. Dia sama dia sama macam kita nak salat tapi kita pijak orang. Hmm. Kita nak salat, disebabkan kita nak salat, kita pergi tumbuk orang. Orang tanya hmm. kenapa tumbuk saya? tak sebab saya nak solat awak kena ke tepi. Ah, faham tak? So tak betullah. Itu hmm. solat tu, solat yang memang wajib pun tak boleh nak buat begitu. Ini kan pula mencium al aswad yang tidak ada apa-apa hukum melainkan ianya dibuat atas dasar sunnah bagi yang berkemampuan saja. Dia tidak ada kewajipan untuk mencium al aswad. Dia tidak ada satu kecaman ataupun ancaman daripada agama bagi mereka yang datang dan tak mencium al aswad. Tapi kalau Ustaz, datang tak dah dah pandang, dah pandang dah pun aja rasuah tak, tak, tak mencium dosa. Dah jauh berjalan tu, berjam-jam jalan tu, takkan tak mahu nak cium ajar rasuah. Jadi dia nak cium, nak <laughs> cium juga. Nak cium juga. Dia kalau tak cium tu dia rasa macam dosa dia tak tak masuk dalam ajar rasuah tu. <laughs> <laughs> Inna ka hajar kata Umar bin Khattab engkau hanyalah batu. Kalau lah engkau tak dicium, maqabaltuk. Aku tak akan mencium kau. Kalau engkau tak dicium oleh Nabi, aku tak akan cium kau. Maksud tak ada apa-apa kelebihan, melainkan dia adalah termasuk dalam perbuatan manasik haji, ya? Bukan. Sunnah. Sunnah hmm. yang tidak ada apa-apa ancaman, tidak ada pula sebarang galakan. Cantik. Yang <coughs> ni dia bertanya, Ustaz. Uh, Ustaz Farid, hmm. aku hukum talfik mazhab. Uh, Ustaz sebut uh, konteks haji dan umrah tu. Ataupun dekat Mekah tu macam mana? Orang talfik mazhab ni macam ni eh, saya terbuka ni saya dalam madhab ni, terutamanya haji dan umrah, saya lebih cenderung kepada apa yang digazetkan oleh ulama' setempat yang dianjurkan oleh ulama' setempat kerana mereka yang paling tahu. Tuan-tuan macam mana-macam mana pun, kita tak boleh nafikan that Makkah itu adalah di bawah kuasa Arab Saudi sepenuhnya. Which is mereka adalah orang yang paling tahu. Hukum Hakam yang paling sesuai dengan situasi dan suasana mereka Bila mereka tak tetapkan Ataupun tak amalkan untuk berzikir selepas salat Even imam dia orang pun lepas salam Bangun Imam dia pun tak duduk Sedangkan kita sendiri tahu tuntutan untuk ber berzikir selepas salat Itu ada Cuma hmm. tidak ramai-ramai so, hmm. Supposed to be Imam dia duduk dan zikirlah sendiri kan Tapi imam hmm. dia pun tak buat So, menunjukkan yang mereka tahu keadaan yang paling sesuai dengan tempat mereka, dengan tempat itulah khususnya Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi. Ada ramai orang yang akan berebut-rebut, berpusu-pusu untuk tawaf, sa'i dan sebagainya. So, dalam bab madhab, talfik yang mana yang kita nak buat, saya bagi satu contoh. Ha. Tawaf, hmm. secara jelas, Nabi SAW sebutkan kepada Aisyah, buatlah semua yang ada dalam haji melainkan tawaf. Kerana Aisyah, hate. Aisyah hid. Aisyah tak boleh buat tawaf. Tapi kemudian ni kita lihat Syekh Saleh bin Uthaymin. Beliau meletakkan bahawa tawaf boleh untuk dikerjakan tanpa wudhu tapi bukan hadas. So maksudnya kalau tengah tawaf terkentut boleh teruskan tawaf dan tawaf itu sah. Merujuk kepada hadis Safiyah binti Huyai. Isteri Nabi hmm. SAW. So kita kena faham eh. Kenapa pendapat ini diterima bahkan diangkat. Bahkan boleh dikira sebagai yang paling sesuai. Saya, masalah saya bawa jemaah saya. Ada 40 orang kat belakang saya. Tua-tua semua. Saya terkentut. Saya kena ambil butuh. Saya kena keluar. Maka apa jadi dengan 40 orang belakang saya ni? Contoh, Ustaz bawa ayah metua, mak metua kan. Bawa tengah-tengah tawaf. Ustaz tengah bawa, tiba-tiba Ustaz terkentut. Ustaz kena tinggalkan yang tengah tawaf dan Ustaz kena keluar ambil wuduk. Faham hmm. ke? So benda ni adalah kesukaran yang mereka ambil kira Sebelum mereka uh, terima satu-satu pendapat dan angkat Inilah yang terbaik So dalam bab haji dan umrah Saya cenderung untuk sentiasa merujuk kepada fatwa Saudi sendiri Apakah pandangan yang mereka angkat dalam setiap bab Terutamanya mana perlakuan-perlakuan yang terlibat dalam haji dan umrah ni lah So, kalau dan Syafi'i cakap apa, Hanafi cakap apa. Bukan kita nak tahu pula buta-buta, tapi kita kena tahu situasi kat sana tu berbeza. Mm -hmm. <coughs> Jadi, uh, apa dia situasi di setiap tempat, terutamanya dekat haji dan umrah, menyebabkan talfik mazhab tu menjadi perkara yang diperlukan lah, diperlukan. Betul. Betul.